saya nak buat slime. Ni contoh slime-nya. Okay, ni contoh slime-nya. Okay, hari ini saya nak buat slime. Tak tahu lagi mana apa. Nah, slime ni striky, nampak? Okay. Ni sebenarnya ni dibuat pada air glow. So korang boleh sediakan air glow sekarang. Okay. Jom kita sediakan bahan-bahannya. Bahan pertama adalah gum, watercolor, sabun laksa dan biore saja boleh. Dan ubat mata. Alat dan bahan yang kita perlu: sudu dan bekas. Let's get started. First kita masukkan adalah gum. Lupa nak cakap, warna tu kita boleh guna warna apa saja. Tapi percaya bukan guna warna biru saja, hanya tunjuk je warna biru. Okay, gum. Masukkan gum. Okay, ni saya dah masukkan gum. Okay, saya masukkan sikit sebab saya dah ada ni. Kemudian kita masukkan pewarna. Saya tak guna warna biru tau, saya guna warna lain. Ni saya guna warna putih. Okay, itu saya dah masukkan. So, sekarang kita masukkan lux. Kemudian terus ubat mata. Saya ubah bahan-bahannya semua terus. Semua. Ubat mata kita buat je berapa dia akan jadi. Dan kita sampai menjadi ni je kira-kira. Dia macam marshmallow slime juga. Kalau nak buat marshmallow slime, kita boleh gunakan lux. Okay, ni macam marshmallow slime dah. So tengok. Kita bersihkan bekas dia. Ni kat sudu dia ni. Dia lagi slime tak jadi. Kita bersihkan baru jadi. Okay, ni dah pun menjadi slime-nya. Ada dua.
gila. Nanti saya akan buat lagi video cara-cara membuat apa-apa je lah kan. Saya akan tunjukkan dan kongsikan kepada kamu supaya kamu tahu. Okay, ni saya suka banyak yang sebenarnya. Sangat-sangat suka saya suka. Kerana dia stretchy. Yang ini pun stretchy nampak. Dia stretchy. Tak stretchy sangat lah. Kata tak stretchy sangat. Tapi teksturnya bagus. Okay. Okay, nampak tak? Bye. Jangan nak ucapkan bye-bye. Okay. Nanti saya akan tunjukkan video yang lainnya. Kalau buat dengan air glue lagi jadi. Ataupun air clay. Air clay selalunya saya buat dengan air clay. Air clay saya dah habis. Okay, so tinggal yang ni je lah. Nampak? Yang pun stretchy juga. Yang ni lebih apa ubat mata. Saya suka main slime. Mungkin nanti kalau list minggu lagi saya akan buat collection slime. Okay, bye.